Pendedahan kegiatan kartel tender wajar menjadi pembuka mata kerajaan supaya lebih berwaspada dan selektif dalam penganugerahan sesuatu projek. Presiden Persatuan Kontraktor Binaan Malaysia MBAM Tan Sri Sufri Muhammad Zin berkata kegiatan sindiket yang dibongkar Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM itu mengejutkan banyak pihak mengenai kegiatan selama ini. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Perasmian Persidangan Tahunan Keselamatan dan Kesihatan MBAM ke-19 di Petaling Jaya pada Selasa. Majlis Perasmian disempurnakan Ketua Pengarah Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Zaidi Dolah. Isnin lalu SPRM dilaporkan menahan 7 individu dipercayai anggota sindiket kartel memonopoli ratusan tender kementerian dan agensi kerajaan sejak 7 tahun lalu.